Biasanya, uh, bila kita tengok bantuk ni ala tu, isu bantuk isu rendah je kan? Biasa ha, je tu. Biasa je. Ha. Uh, tapi ramai yang kita tak sedar, sebenarnya isu bantuk dia bukan setakat rendah fizikal, tetapi juga uh, mental. Hai! Assalamualaikum kita bertemu lagi di dalam segmen tanya pakar bersama dengan saya Emi Haznida dan pastikan anda berada bersama dengan kami sehingga ke penghujung segmen hari ini kerana kita akan bercerita tentang satu topik yang agak menggusarkan sebenarnya cuma mungkin ramai yang tak sedar tentang isu ini sebenarnya bila kita bercakap tentang bantut dan menerusi uh, kajian saya sedikitlah uh, kita ada uh, apa cari perkataan bantut ini dan uh, menurut Kementerian Kesihatan Malaysia KKM bantut uh, kentut ini sebenarnya adalah masalah tumbesaran yang tidak normal akibat pengambilan makanan yang tidak seimbang di dalam diet seharian bagi satu tempoh yang lama. Ah, okey. Dan kadar bantut dalam kalangan kanak-kanak di Malaysia ini sebenarnya yang membimbangkan seperti mana saya katakan tadi kerana semakin meningkat dan dengan kadar 21.8% pada tahun 2019 menurut tinjauan kebangsaan kesihatan dan morbiditi NHMS 2019. Dan faktor-faktor yang menyumbang kepada masalah bantut untuk dalam kalangan kanak-kanak ni antaranya adalah seperti pemakanan yang tidak seimbang kemiskinan kekurangan akses kepada perkhidmatan kesihatan dan juga uh ...apa orang kata, jangkitan yang berulang. Aa, dan kesan bantut bukan sahaja melibatkan pertumbuhan fizikal... ...tetapi juga mempengaruhi perkembangan... ...psikomotor, psikologi, sosial serta IQ dan EQ kanak-kanak. Jadi hari ini kita bawakan di studio Tanya Pakar bersama dengan saya... ...adalah Puan Suraini Wahab yang merupakan pakar nutrisi... Hmm. ...yang akan menjawab beberapa persoalan tentang isu bantut ini. Aa, apa khabar Puan? Alhamdulillah, sihat. Terima kasih sebab sudi bersama dengan kita hari ini. Terima kasih hmm. juga atas jemputan ini. Okay, jadi Puan, sebenarnya kita tertarik... Pertama kali kita bertemu adalah di sebuah acara Yang mana uh, Puan Suraini ada uh, katakan pada saya Isu bantut ini patut diketengahkan untuk kesedaran ramai kan Betul. Puan Suraini Jadi sebenarnya mungkin saya boleh terus uh, jump ke soalan kita yang pertama okay. Sebenarnya apa yang kita maksudkan dengan seribu hari pertama Dan kenapa tempoh ini dianggap tempoh emas okay. uh. So uh, Puan Amy, yeah. okay. mm -hmm. bila kita cakap tentang isu bantut So kita akan tengok um, anak yang dah uh, dah ada dah membesar lah sedang membesar lah. Mm -hmm. Tetapi sebenarnya isu bantut ni kita kena tengok daripada awal permulaan uh, kehidupan seorang kanak-kanak lah. Okay. Jadi um, di Malaysia kita ada uh, satu program yang dinamakan sebagai Seribu Hari Pertama. Mm -hmm. So Seribu Hari Pertama tu adalah bermula seawal seorang wanita se uh, mengandung. So daripada okay. dia seribu tu dikira daripada uh, mengandung, mm -hmm. sehinggalah anak berumur dua tahun. Baik. Uh, okay. So maksudnya uh, daripada mengandung sampailah kita celebrate hari jadi anak yang kedua. Okay. So itu adalah uh, tempoh seribu hari pertama. Petama. Kenapa seribu hari pertama? Kerana pada tempoh ini uh, berlakunya tumbesaran keperluan pemakanan yang pesat dan uh, dia adalah satu tempoh ataupun peluang untuk kita nak uh, apa nak membaiki struktur lah. Mm -hmm. So dia macam macam ni lah. Saya selalu cakap kalau kita nak bina rumah kita kena bina dia punya tiang tiang kerangka dulu kan. Mm -hmm. Jadi pada seribu hari pertama ni adalah tempoh di mana berlakunya uh, pembinaan sel-sel uh, sekali sel otak yang sangat pesat baik. Jadi di situlah uh, perlu untuk kita nak beri fokus ataupun perhatian pada awal iaitu semasa ibu sedang hamil, tempoh penyusuan susu ibu uh -huh. kan uh, dan pemakanan uh, daripada 6 bulan sehingga umur 2 tahun. Baik. Aha. Okey puan. Uh, mungkin puan boleh ceritakan jugaklah a uh, apakah nutrien yang penting semasa kehamilan dan sebenarnya bagaimana ia mempengaruhi atau memberi kesan kepada bayi di dalam kandungan tu uh, seterusnya selepas dilahirkan. Okey. Biasakan kita selalu dengar kalau mengandung ni mak kena makan untuk dua orang. Hmm selalu. Alasannya yang diberikan. <laughs> alasan Aa. kan. Ah uh, jadi kalau wanita ni bila dia tak mengandung dia selalu on diet, betul mm -hmm. tak? Hmm. Jadi bila dia mengandung dia akan rasa oh tak apalah dia ambil alasan untuk okey makan untuk dua orang. Mm hmm. Sebenarnya dalam tempoh kehamilan tu ada pelbagai nutrien ataupun zat lah yang sangat penting untuk uh, perkembangan anak tersendiri hmm. perkembangan uh, bayilah uh, dalam kandungan okay? antaranya adalah contoh eh macam uh, asid folik uh, biasa hmm. kalau kita mengandung kan kita akan dapat supplementation apa asid folik uh, dan juga zat besi ya so itu sangat penting sebab dia adalah untuk perkembangan Uh, organ terpenting iaitu otak lah uh, untuk sel apa saraf otak hmm. dan sebagainya serta untuk uh, apa uh, untuk uh, darah sel darah merah Z apa zat besi itu kan untuk sel darah hmm. merah lah dan selain daripada itu uh, ibu hamil juga perlu ambil protein yang mencukupi uh, sebab protein itu adalah sangat penting untuk pembinaan tisu-tisu dan juga um, apa organ-organ uh, uh, hmm. uh, bayi lah. Uh, selain daripada itu kita ada juga um, apa tu omega 3 uh, which is sangat penting untuk dia punya sel-sel uh, otak dia. Uh, kita perlu juga iron, uh, kita perlu juga um, apa tu uh, zat besi, yeah. so zinc. So ini semua adalah uh, nutrien ataupun uh, mineral yang sangat diperlukan. Kalsium yeah, untuk pembentukan tulang dan gigi. So, kita uh, bayangkan kita sedang membina rumah, jadi um, yang sangat penting tu basic foundation tu dia sangat penting. Jadi hmm. zat zat ini, nutrien ini perlu ada dalam diet ibu hamil. Baik. Uh, okay. Jadi ibu mengandung mesti kena dapat zat yang mencukupi sebab kalau kita mengandung baby tu hanya dapat makanan daripada sumber ibu dia lah, hmm. betul tak? Ha? Uh. So kalau ibu dia tak makan tak jelas. Tak adalah sumbernya. Tu. Uh. Uh. so itulah. Kepentingan pemakanan untuk ibu hamil lah. Mm -hmm. Kalau katakan dia tak mencukupi lah. Mm -hmm. right. So, mungkin akan ada implikasi um, kekurangan zat pada mak lah. Mm -hmm. uh, sebab simpanan mak tu akan ambil dan diberi kepada uh, baby lah. Mm -hmm. Contoh macam kalsium. eh, Kalsium tu yang ada dekat mana? Tulang ibu kan. So, mm -hmm. dia akan diambil dan diberikan kepada baby. So, akibatnya mak mungkin akan mengalami uh, osteoporosis dan sebagainya. Baik, tapi sebenarnya kita nak tanya lah dengan a uh, Puan uh, Suraini kan, mm -hmm. mengapa sebenarnya isu bantut ni sepatutnya diberikan perhatian yang serius. Okey, hmm. kalau kita tengok kan, em um, ada anak dah bersekolah ke? Ada, anak saya umur 12, 10 dan yang bongsu 4 uh -huh. tahun. Uh. kalau sebab saya kadang-kadang pernah lah. Uh, sebab anak saya yang paling kecil tu darjah 5. Baik. Kita kan selalu tunggu anak dekat depan pintu pagar sekolah. Uh -huh. So kita akan nampak ramai budak yang uh, rendah lah. Ha uh, hmm. maksudnya bantut berbanding kawan-kawan lain. Berbanding kawan-kawan uh. yang lain. Jadi kalau kita tengok statistik di Malaysia ni, mhm uh -huh. 1 daripada 5 kanak-kanak bantut. So biasanya uh, bila kita tengok bantut ni ala tu isu bantut, isu rendah je kan biasa je. Ha, tu biasa aja ha. ha, ha, tapi ramai yang kita tak sedar sebenarnya isu bantu dia bukan setakat rendah fizikal tetapi juga uh, mental apa, ataupun uh, otak lah hmm. uh, so dia juga akan mengakibatkan um, apa ni uh, kemerosukan lah juga uh, so bila dia belajar tu dia susah nak faham dia lambat pick up eh, sebab dia punya perkembangan ataupun development uh, apa um, dia punya development otak tu uh, tidak uh, mencapai tahap maksimum hmm. uh, sebagaimana kanak-kanak uh, yang normal lah okey uh, tu yang pertama yang kedua uh, dari segi immune system anak-anak eh, uh, yang bantut ni um, agak kurang ataupun immune system yang sangat rendah lah uh, jadi Sering kali kena sakit, uh, demam dan sebagainya. Hmm. Uh, tapi uh, yang lebih, um, yang lebih membimbangkan kita lah, okay? Um, selain daripada physical dan juga um, apa dia punya brain uh, capacity, hmm -mm. so sebenarnya um, mereka ataupun anak yang bantut ini bila besar nanti banyak kajian yang mendapati mereka juga berisiko untuk pelbagai penyakit kronik. Oh. Uh, dan Baik. pastinya ha -ha. apabila kita lihat eh so bila dia bantut mungkin dia punya brain capacity itu tidak mencapai tahap maksimum. Mm -hmm. So ini akan um, mengurangkan uh, produktiviti di masa akan datang. So kalau kita tengok so ada uh, ada kajian juga mendapati bahawa peratus uh, uh, akan mengurangkan KDNK uh, dalam mm. negara. So maknanya dia bukan semata-mata isu bantut tetapi juga isu yang perlu kita fikirkan uh, pada generasi akan datang. Hmm. Uh, okey puan. So tapi kadang-kadang bila kita bercakap tentang bantut ni, mungkin ada sesetengah parents di luar sana yang tak perasan pun sebenarnya anak mereka mengalami masalah bantut. Mm -hmm. Jadi mungkin puan boleh kongsikan dengan kita apakah simptom-simptom atau gejala yang boleh kita lihat yang menandakan mungkin anak kita ni mengalami masalah bantut puan. Okey. Mm -hmm. So dia paling obvious adalah uh, Ketinggian lah. Okay. Uh, sebab kita ada carta yang kita gunakan. Eh. Biasa kita gunakan carta daripada WHO lah mm -mm. untuk melihat ataupun mengukur sama ada anak kita ni uh, dia mencapai tak ketinggian untuk umur. Uh, so contoh macam kalau umur 6 tahun sepatutnya dia ketinggian dia berapa sentimeter mm -mm. kan. Uh, so. Kalau kita tak perasan ataupun mungkin kita tak aware tentang kepentingan untuk mengukur ketinggian, uh, anak, ketinggian anak tu. Mungkin mm -mm. kita rasa, alah ni genetik ni. Mm -mm. Memanglah mak ayah direndahkan. Uh, sebenarnya uh, penting untuk kita nak tahu sama ada anak kita ni betul tak dia mencapai uh, tahap ketinggian yang sepatutnya untuk umur dia. Mm -mm. Uh, so itu kita panggil BMI untuk BMI. Um, apa tu height for age lah. tu okay. uh, Tinggi anak 9 tahun macam mana, 5 tahun macam mana, 6 tahun macam mana. Dia ada graf-graf yang dikena kena plotkan lah. Itu mm -mm. okay, yang pertama. Yang kedua, kalau anak kita sering, uh, kita tengok macam selalu uh, letih. Uh, sering letih, uh, mungkin sering sakit. Kan? Uh, tak selera makan ke kan. Uh, so mungkin itu boleh juga uh, kita ambil berat lah uh, dari sudut pemakanan dia. Sebab bantuk ni dia bukanlah berlaku dalam masa yang yang singkat tau. So bantuk ni adalah akibat kekurangan pemakanan dalam jangka masa yang panjang. Hmm. Dia bukannya hari ni esok nampak yes. macam tu kan puan kan? Aa. Betul. Sebab okay. tu kita kata daripada ibu mengandung mm -hmm. aa, pemakanan semasa dalam tempoh penyusuan mm -hmm. iaitu daripada lahir sampai 6 bulan. Kemudian pemakanan untuk baby ataupun anak uh, apa kanak-kanak kecil bermula daripada 6 bulan sampailah dia 2 tahun. Mm -mm. Uh, so kalau berlaku apa-apa masalah ataupun uh, kekurangan nutrien pada masa tersebut so akibatnya mungkin pada umur 5 tahun, 6 tahun Baru so dia nampak nampak uh, bantut. Mm. Uh. Sebab tu puan katakan di sini Ataupun kita sebutkan uh, Tempoh seribu hari pertama ni tempoh emas Betul uh, Sangat penting untuk mm -mm. kita memastikan pengambilan nutrisi tu Sejak daripada ibu tu disahkan hamil Betul. Sehinggalah anak tu berusia dua tahun puan Betul, kan Betul puan Okey tapi bila kita um, uh, Bila saya dengarkan penjelasan puan tadi tu Bila puan mm. kata uh, tempoh tu bukan sahaja waktu ibu tu hamil mm -hmm. uh, Pengambilan nutrisinya mm. Tetapi juga waktu pengambilan uh, apa orang kata susu ibu. penyusuan susu ibu. Maknanya mm -mm. kita tahu uh, dalam susu ibu ni banyak nutrisi-nutrisi yang baik untuk membantu dan menyokong tumbesaran anak-anak ni. Jadi mengapa uh, pentingnya peranan susu ibu ni untuk perkembangan anak terutamanya dalam tempoh seribu hari pertama ni puan. Okay. Uh -huh. So bila uh, anak lahir je kan mm -mm. kita pun akan terfikir okey nak makan apa lah, nak bagi susu apa kan. Mm -mm. So sebenarnya bila anak lahir tu kita uh, sebagai ibu kita sudah dibekalkan dengan susu ibu. Mm -mm. Kan jadi susu ibu ni dia bukan sahaja kita tak mm. boleh nafikan eh ya, susu ibu adalah susu yang terbaik untuk anak. Mm -mm. Right so tidak ada mana-mana susu yang boleh menandingi kebaikan susu ibu. Sebab itu kita menggalakkan penyusuan susu ibu daripada lahir secara eksklusif selama Enam bulan. Enam bulan. Okay. Kemudian diteruskan sehingga umur Dua tahun, dua tahun untuk penyusuan penuh. Uh -uh. Okey, yang pertama kita tengok dari segi komponen pemakanan. Uh -uh. Right, dalam susu ibu tu dia sudah ada antibodi. So sudah ada omega 3. Sudah ada probiotik. Uh -huh. So itu adalah untuk nak apa sebagai protection perlindungan daripada Um, ibu kepada anak mm -mm. Kan So daripada susu ibu tu dia dah dapat uh, Omega 3 untuk dia punya Perkembangan mm -mm. minda Lepas tu yang paling saya Best lah yang saya rasa Macam saya kena cakap Dengan semua ibu-ibu ni mm -mm. So dalam susu ibu ni Kita dah tak payah risau dah uh, Kandungan dia berapa Berapa banyak uh, Anak kena minum mm -mm. Sebab dia memang sudah Mengikut keperluan anak Hmm. So kalau anak satu hari dia keluar banyak ni kuantiti dia, hmm. anak dua hari susu dia banyak ni, anak satu minggu susu akan keluar banyak ni, hmm. uh, anak satu bulan so ini keperluan dia dan seterusnya sehingga an anak enam bulan. Hmm. Jadi sebenarnya bila kita bila anak lahir tu ibu hanya perlu memberi susu ibu saja, hmm. so dia sudah mencukupi untuk keperluan anak dia. Hmm. Uh, so lagi satu Susu ibu ni dia bukan saja semata-mata untuk makanan. So kalau kita tengok hari ni kan banyak isu-isu berkait dengan um social uh, tingkah laku mm -hmm. kan. Sebab ada kajian yang mendapati bahawa bila bayi disusukan dengan susu ibu dia juga mendapat sokongan emosi mm, secara daripada, tidak secara tidak langsung daripada ibu mm -hmm. dan dia juga mendapat uh, yang kita namakan sebagai attachment. So attachment ini yang membuatkan dia punya jiwa tu uh, terisi, atau emosi dia akan lebih stabil. Mm. Sebab dalam bila kita menyusukan anak contoh eh sebab saya memang empat orang semua breastfeeding kan. Alhamdulillah. Harus okay. rezeki. Harus rezeki. Mm. Ha, yang last tu lima tahun. Lama. Mm, ah. <laughs> Jadi uh, bila menyusu kan, ha mak dah tak boleh buat benda lain. Betul tak? Mm -mm, betul. So maksudnya anak tu kena duduk dekat dalam kita punya pelukan, mm -mm. kan? Okay, apa yang kita buat masa tu? Kita tengok anak je lah. Mm -mm. Betul tak? Ha, kita. Bercakap dengan dia. Bercakap dengan, Bercakap dengan dia. Dia. Tepuk -tepuk dia. Tepuk dia. Ha tengok mata. gosok dia, mm. kan? Dan saya rasa. Semua ibu sambil bercakap tu kita akan uh, mendoakan yang terbaik untuk anak kan uh, besok besar jadi anak yang baik saya rasa lah uh -huh. betul tak kan sambil betul kita lah ha, uh, kan sebab sama. kita tak ada buat kerja lain nak tengok dia mengadap dia je kan nak habiskan tempo apa uh, sesi penyusuan tu uh -huh. mungkin dalam 10 minit uh -huh. betul tak untuk satu sesi ataupun 15 minit ataupun 20 minit uh -huh. jadi banyak kajian mendapati bahawa selain daripada makanan yang terbaik penyusuan susu ibu juga adalah untuk memberi sokongan emosi kepada anak lah Jadi anak yang disusukan dengan susu ibu ni Dia mendapat um, Attachment Yang mana akan membantu dia untuk Uh, kestabilan emosi dia dan mm -hmm. juga kawalan emosi dia apabila dia semakin membesar. Hmm, sebenarnya uh. baik uh, orang kata banyak kebaikannya apabila kita Betul. menyusukan anak tu. Jadi bukan saja dari segi pengambilan nutrisi untuk membantu dan menyokong tu makanan anak, tapi daripada segi uh, sosial juga Betul. Kan, kerana bonding yang terhasil ketika uh, yes. Tempoh penyusuan itu kan Puan ikatan Kai? penyusuan apa ikatan mm -hmm. antara ibu dan anak, anak menyebabkan anak tu rasa lebih ah uh, lebih selesa lebih selamat mm -hmm. bersama dengan ibu, ibu dia mm -hmm. uh. Apa lagi kalau ketika menyusukan mendapat pula sokongan daripada suami? Ah. Maknanya dia akan double lah. Maknanya betul. anak tu akan merasakan kasih sayang seorang ayah, yang isteri pula merasakan dirinya dihargai oleh betul. suami kan. Lebih bahagialah betul. waktu tu. Ha. Ya, masya-Allah memang hebat. Heem, itulah kuasanya sebenarnya uh, susu ibu ni kan betul. puan kan. Okey, tapi uh, bila kita bercakap tentang penyusuan susu ibu secara eksklusif Selama 6 bulan itu tadi, betul? selepas hmm. itu anak akan mula diperkenalkan dengan makanan pejal lah ataupun makanan yang bersesuaian untuk a uh, tumbuh mereka. Mm, betul? Apa kesilapan ataupun uh, orang kata uh, kesalahan lah yang biasanya dilakukan mm. oleh ibu ayah ni pada pertama kali nak memperkenalkan makanan pejal kepada anak anak ni Okey. So um selepas tempoh penyusuanlah mm. uh, biasanya penyusuan susu ibu ni selama enam bulan. Kadang-kadang mm. ada ibu yang dia rasa macam oh anaknya dah lapar ni. Mm -mm. Belum lagi sampai enam bulan. So mereka dah memperkenalkan uh, makanan apa pejal tu terlalu awal untuk uh -huh. anak. Eh. So uh, itu kesalahan yang pertama lah. Di mana kalau kita tengok daripada um, apa segi tumbesaran anak, uh -huh. keperluan pemakanan tu adalah bermula daripada uh, enam bulan lah. Uh -huh. uh, okay, itu yang pertama yang kedua. Uh, bila nak menyediakan makanan untuk anak pula, kadang-kadang um, bukan semua ibu lah. Eh. Ada juga ibu yang mungkin mengambil jalan mudah ya eh? uh -huh. uh, mungkin atas faktor-faktor uh, kekurangan masa kekangan masa dan sebagainya so ibu uh, mencari makanan-makanan uh, komersial yang mungkin ada bahan pengawet uh -huh. bahan perisa uh, bahan pemanis kan uh, untuk uh, diberi kepada bayi lah. Uh, uh -huh. itu yang kedua yang ketiga adalah uh, ada ibu yang macam Terlalu takut. Eh? Takut tercekik kan. Mm -hmm. uh, jadi anak diberi uh, makanan. Uh, berupa bubur cair tu. Daripada 6 bulan sampai lah umur 1 tahun, 2 tahun. Mm -hmm. uh, which is juga akan menyebabkan masalah kekurangan. Uh, zat makanan lah. Mm, uh, kekurangan nutrien. Okay. Uh, so uh, selain daripada tu. Um, mungkin. Um, apa Tempat untuk ibu letak. Bila ibu dah masuk kerja kan. Biasa kita akan hantar ke taska taska atau ataupun pengasuh ha. kan uh, kalau ada pengasuh yang mungkin ada sedikit uh, pengetahuan eh tentang penyediaan mm. makanan untuk baby so mungkin dia tidak ada masalah uh, tapi kalau pengasuh yang mungkin uh, tak ada ilmu dan ibu pula tak tak sedia ataupun tak menyediakan makanan so mungkin uh, pengasuh akan bagi je apa yang ada eh, mm -hmm. keropok ke jajanan dan sebagainya mm -hmm. which is um, dia sangat tidak uh, membantu untuk Uh, keperluan pemakanan uh, mm. uh, anak lah. Okey puan. Uh, kalau ikutkan soalan kita tinggal lagi satu oh, uh, yeah? untuk puan jawab. Tapi saya nak hold dulu soalan yang terakhir tu oh, ataupun okay. uh, ni kita nak tanya pada puan lah sebab macam puan sebut tadi uh, jajan keropok, mm -hmm. okey makanan ringan dan sebagainya ini adalah favourite anak-anak. Betul. Ah uh, kalau pergi ke kedai ke memang itu yang akan dia minta, okay? Mm, Tapi saya percaya itu juga bermula daripada didikan di rumah lah oleh Betul. ibu ayah. Uh, mungkin puan boleh kongsikan dengan kita lah bagaimana caranya. Uh, untuk ibu ayah ni galak ke anak untuk makan snack mm -hmm. tetapi snack yang sihat. Okay. Uh, contohnya buah-buahan yang dipotong dengan bentuk cube Bentuk uh -huh. yang comel-comel dan sebagainya Mungkin puan boleh suggest juga pada kita okay. Dan uh, mungkin puan boleh kongsi juga tip Memandangkan puan dah ada empat orang anak Saya percaya anak pun dah besar-besar semuanya Betul. Bagaimana puan menangkis uh, permintaan anak-anak uh. Anak -anak -anak ni Bila minta jajan Bila puan Alright. pergi ke supermarket dan sebagainya mm. uh, Silakan puan Okey, ini uh, berdasarkan pengalaman saya, alhamdulillah uh. anak saya uh, semuanya lah kesemuanya memang am um, mengamalkan pemakanan sihat. Cuma mm -hmm. kita tak nafikan adalah juga sekali-sekala kan anak nak mm -hmm. makan benda-benda uh, yang kita letak dalam kategori unhealthy. Mm -hmm. Kan? Uh, so apa yang saya buat adalah yang pertama, permulaan untuk uh, pengambilan makanan tu mm -hmm. macam saya cakap tadi dia bermula daripada ibu hamil dulu. Betul. Uh, jadi semasa kita mengandung Pastikan kita mengambil makanan-makanan yang, yang sihat lah, yang berkhasiat uh -huh. kan. Uh, yang kedua, bila anak mula untuk makan, macam mana dalam masa enam bulan kan. Uh -huh. So kita perkenalkan um, apa, puri-puri buah, sayur dan kita jadikan itu sebagai uh, hidangan yang harian mereka. Hmm. Uh, so maknanya kita mula dengan tekstur contoh macam buah Buah yang lembut-lembut Dalam dia orang punya makanan tu ada sayur eh. Selalu hmm. kita akan letak bayam ke carrot ke eh, Untuk dia punya uh, Untuk dia taste Untuk hmm. dia rasa So kita akan buat dia punya Uh, setiap sayur-sayur yang kita mula dengan sayur-sayur manis terlebih dahulu macam carrot uh, macam carrot, uh, brokoli betul? kan, uh, labu, keledik. Hmm. Uh, so itu adalah benda-benda yang kita akan bagi untuk dia rasa supaya dia familiar, dia macam biasa dengan makanan-makanan tu. so memang kita tak ada um, apa perasa-perasa tiruan uh, gula, garam semua tu kita tak ada letak dalam makanan dia masa kita nak introduce uh, makanan yang pertama tu uh, daripada 6 bulan tu lah Kemudian uh, bila mereka dah boleh pegang makanan dalam masa 8 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan macam mm -hmm. tu So kita akan menyediakan um, kita panggil apa ya Finger food, finger food yes. Ah. Uh, so finger food tu biasa memang akan, saya akan buat um, brokoli ke, uh, buncis ke, mm -hmm. carrot ke uh, uh, Ataupun daripada kentang, mm -hmm. daripada ubi, uh, keledek, uh, uh, daripada labu So memang itulah mm. dia orang punya uh, jajan. Mm -hmm. uh. Okay. So daripada dia umur uh, 7, 8, uh, 9 bulan sampai 1 tahun. Mm. -hmm. And then apa lagi yang saya buat adalah uh, makanan tu mesti nampak menarik. Dan dihidangkan mm -hmm. dengan cara yang menarik. Kita kena ada effort sikit lah Puan ya. Memang. Mm. So ibu ni, dia, dia itu adalah kerja yang dia kena buat di awal. Mm. So dia tak boleh sampai 5, 6, 5. Uh, Kadang-kadang kita anak 7, 8 tahun baru kita nak suruh makan sayur. Uh, effort tu kena buat daripada awal lagi So kita bagi dia rasa tomato So bila dia dah terbiasa dengan rasa tu Dia takkan rasa pelik lah bila dia nak makan lah hmm. uh, So banyak antaranya Kita sediakan plate, uh, pinggan yang cantik uh, And then saya selalu uh, buat storytelling Kadang-kadang oh, kita okay. kena Macam mana tak cakap Sebab anak-anak ni dalam masa tempoh dia membesar hmm. Dia akan ada hero dalam hidup dia tahu. Fatah hmm. dia akan nak watak-watak hero lah. Okay. Ah, tak kisahlah watak tu. Watak daripada luar negara ke, watak daripada Malaysia ke, mm -hmm. tak kisah ya. Eh? Contoh macam watak Upin Ipin ke. Mm -hmm. Atau watak-watak hero yang dia suka. Mm -hmm. Jadi kita akan kono-kono uh, lah. Ni memang kita terpaksa mereka cerita. Maksudnya kita main psikologi. Yes, aku ah. ah. cakap oh, contoh macam kalau dia suka Batman kan. Ah. Ah. Batman tu kuat sebab dia makan brokoli. <laughs> ah. Dia ah. sangat story uh, Storytelling lah. Maksudnya kita cerita mm -hmm. jadi dia akan mudah percaya sebab ha. dia minat dia suka dan dia nampak pula superhero tu memang yes. kuat yes. kan yes ha. ha jadi dia memang dia akan cuba mm -hmm. cuma kadang-kadang ha, bila kita nak menyediakan makanan untuk anak mm -hmm. sebenarnya yang paling banyak kena muhasabah diri mak mm -hmm. sebab ibu dia kena sabar kadang-kadang ha. kita ni macam oh, tak nak makan sudahlah betul tak ha. tapi sebenarnya kita kena sediakan satu makanan tu 10 hingga 12 kali baru dia boleh terima. Hmm. Okey dan yang paling penting adalah. Hmm. Um, dalam family tu. Mestilah kena ada hidangan-hidangan apa. Sayur lah setiap hari kan. Hmm. Uh, so kita tak bolehlah nak mengajar. Macam ketam mengajar anaknya berjalan pula. Hmm. So pertama. Dalam keluarga tu mak sendiri. Kena ada apa. Effort untuk sediakan sayur. Ataupun makanan-makanan yang sihat tu. Setiap hari di rumah. Hmm. Dan pastikan tidak ada makanan makanan stok makanan yang tak sepatutnya ada di rumah lah ah. Ah, kan sebab kalau ada stok maknanya boleh makan mm -hmm. ah so macam tu memang ada tu untuk dimakan lah untuk kan? dimakan lah ah, ah so okay. itulah tips yang selalu saya saya buat di rumah lah. Okay. Puan. Mungkin uh, tadi puan ada juga lah mention tentang uh, muhasabah kesabaran seorang ibu. Mm -hmm. Tapi mungkin puan boleh tambah sikit lagi uh, di penghujung ini. Mm -hmm. Apakah pesanan terakhir, especially untuk ibu ayah di luar sana mm -hmm. dalam menyediakan yang terbaik untuk memastikan kita dapat mengelak masalah bantut ni. Okay. Bagi ibu yang mungkin sedang hamil ataupun yang bakal hamil mm -hmm. ataupun yang ada anak kecil ataupun yang baru bersalin. Okey, uh, seribu hari pertama ni adalah satu peluang yang tidak akan datang dua kali. So seribu hari pertama ini hanya sekali saja dalam kehidupan seorang anak. Dan sekiranya berlaku uh, contoh kita panggil uh, the damage lah, so ianya tidak boleh dibaiki semula. Hmm. Jadi sebab itu seribu hari pertama ni adalah satu tempo, satu peluang emas. Dia bukan sahaja untuk kesihatan anak kita pada masa itu tetapi juga untuk masa depan mereka. Mm -hmm. Jadi saya rasa ibu perlu ambil berat perhatian, beri perhatian yang secukupnya. Mm -hmm. Okey, daripada seribu hari pertama sehinggalah anak berumur dua, dua tahun. tahun. Mm -hmm. Okey, daripada mengandung sampailah 2 tahun tetapi bukanlah bermakna oh, anak saya dah 3 tahun dah tak payahlah nak buat apa. Mm. Tak eh. Sebenarnya pemakanan anak tu sangat penting sehinggalah tempoh uh, tumbesaran dia lah. Mm -mm. Uh, sehingga remaja kan. Jadi uh, ambil berat tentang keperluan pemakanan. Uh, sediakan makanan yang sihat. Eh? Educate anak kita tentang pemakanan yang sihat sebab semuanya bermula daripada dapur rumah kita. Mm -hmm. nah, kalau kita nak sihat, kita tak boleh nak salahkan semua orang. Kita tak boleh cakap kerajaan tak buat ni, uh, kenapa banyak sangat kedai-kedai makanan tak sihat? Mm -hmm. Kan semuanya harus bermula di dapur rumah kita. Hmm. Jadi uh, itulah saya rasa pesanan saya. <laughs> dan juga siapa kata makanan yang macam contohnya makanan di restoran segera itu kita tak boleh adakan di rumah. Betul. Sebenarnya kita boleh adakan di rumah dengan hmm. lebih sihat sebab kita sediakan sendiri hmm. pemilihan bahan kita pun yang berkualiti kerana kita tahu apa yang terbaik untuk keluarga kita kan Puan? Kan? Hmm. Jadi terima kasih saya nak ucapkan kepada Puan Suraini Wahab sama kerana sama. hari ini telah berkongsi serba sedikit tentang uh, masalah bantut dalam kalangan kanak-kanak hmm. dan betapa pentingnya 1000 hari pertama dalam kehidupan seorang anak ini Yang mana kita perlu titik beratkan Pengambilan nutrisi ini sejak kita hamil Ketika kita menyusukan anak Dan ketika kita memberikan makanan Kepada anak sehinggalah usia mereka 2 tahun Tetapi ingat bukan berhenti Di usia 2 tahun. Betul. Selepas itu pun Masih lagi kena ambil berat tentang pemakanan anak Tapi itulah kita panggil tempo emas Yang perlu, perlu diberikan perhatian Jadi teruskan tunjukkan sokongan Anda kepada Pak Emma dengan Mengikuti kami di laman sosial kami Di TikTok, di Instagram di Facebook, di YouTube subscribe kami Majalah Pak Emma di YouTube dan ah uh, terus uh, bersama dengan kami untuk segmen atau episod tanya pakai yang akan datang kerana lebih banyak lagi isu-isu keibubapaan yang akan kami ketengahkan untuk pengetahuan anda semua. Jadi kita jumpa lagi, jaga diri baik-baik dan sediakan yang terbaik untuk anak uh, anda. Assalamualaikum. Puan kita lambai sikit dekat kamera.